Bagi meneruskan pembelajaran kita pada bab yang keenam ini, sepintas lalu kita telah belajar perincian pada 6.1 dan juga 6.2. Sekarang kita tengok pula perincian yang ketiga pada tajuk kesan pentadbiran barat daripada sudut ekonomi. Pertama, kita tengok pengangkutan. Pengangkutan yang terpenting pada waktu itu adalah kereta api. Tahun 1885 hingga 1896, landasan kereta api dibina bagi menghubungkan kawasan Lombong dengan pelabuhan bagi memudahkan pengeksportan biji timah. Landasan dibina menghubungkan bandar. Pada waktu ini, British menumpukan kepada aktiviti ekonomi mereka untuk kelancaran dengan membuat infrastruktur. Contohnya, lombong-lombong hasil daripada pelombongan mudah dibawa ke pelabuhan apabila adanya jalan kereta api. 1887 hingga 1909, landasan kereta api dibina menghubungkan di antara utara Tanah Melayu dan selat apabila negeri-negeri Melayu bersekutu dibentuk. 1910 hingga 1931, landasan kereta api menghubungkan seluruh negeri-negeri Melayu kecuali Terengganu. Di Sabah, landasan kereta api dari Bukau ke Western dibina pada tahun 1896 dan dari Beaufort ke Tanjung pada tahun 1900, dan landasan kereta api ini baik di Sabah ataupun di Tanah Melayu kekal wujud sehingga sekarang. Di Sarawak pula, landasan kereta api dari Kuching ke Bauk dibina pada tahun 1917. Seterusnya, kita tengok yang kedua iaitu jalan raya. Pertama, tahun 1902, jalan raya dibina lebih lebar kerana peningkatan jumlah penggunaan kenderaan bermotor. Jalan raya dibina di Selangor dengan menghubungkan Kuala Lumpur dengan Pelabuhan Kelang. Pelabuhan Kelang pada waktu itu dinamakan Port Swettenham. 1911, jalan raya dibina menghubungkan bandar-bandar besar, kawasan-kawasan yang berpotensi memberi sumber ekonomi kepada British dan juga menghubungkan jalan raya ke pelabuhan daripada sektor-sektor ekonomi seperti ladang dan juga lombong. 1939, jalan raya dibina menghubungkan seluruh negeri yang memberi kesan ke atas pembukaan penempatan baru, ladang getah dan kawasan perlombongan biji timah. Kalau kita tengok di mana-mana tempat pun, sekiranya ada jalan raya baru dibina, lalu kita tengok munculnya penempatan-penempatan, terutama sekali perniagaan-perniagaan di tepi-tepi jalan. Keempat, Sarawak, masalah bentuk muka bumi yang berbukit bukau dan kos membina jalan raya menyebabkan hanya terdapat jalan pendek yang tidak berturap dibina di Kuching dan Miri. Manakala di Sabah, jalan raya hanya menghubungkan bandar yang sedia ada di kawasan pantai barat. Pada tahun 1941, ini sebelum kedatangan Jepun, sebelum Jepun menyerang, hanya 165 km jalan raya yang berturap yang menghubungkan Jesselton tu sekarang Kota Kinabalu, Sandakan, Kudat, Lahad Datu dan juga Tawau. Seterusnya, yang ketiga, kita tengok pengangkutan udara dan laut. 1939, syarikat Wern Air Service memperkenalkan perkhidmatan penerbangan domestik. Domestik itu maksudnya penerbangan dalam negeri.
di antara Singapura, Kuala Lumpur dan Pulau Pinang. 1890, syarikat Steamship menyediakan perkhidmatan kapal wap kepada pelabuhan negeri-negeri Melayu. Kapal ini membawa bekalan makanan, ban dan jentera untuk industri pelombongan biji timah. Di Sarawak, syarikat Singapura and Sarawak Steamship Company ataupun Singapore and Sarawak Steamship Company menyediakan perkhidmatan perkapalan di Kuching. 1924, terdapat perkhidmatan kapal terbang air yang menghubungkan Kuching dengan Singapura. Kuching itu ibu negeri Sarawak. Di Sabah, Straits Steamship mula mengangkut barang dan penumpang pada 1890. B. Kemudahan pelabuhan. Pulau Pinang, Kuala Sepetang ataupun Port Well, Port Dickson, Melaka, Singapura dan Kelang ataupun Pelabuhan Kelang, dulu dipanggil Port Swettenham, menjadi bandar pelabuhan yang penting di tanah Melayu disebabkan peningkatan ekspor biji timah dan juga getah. Di Sarawak, muncul pelabuhan di kawasan Kuching, Rajang, Bintulu dan juga Miri. Manakala di Sabah, pelabuhan penting adalah di Labuan, Kota Kinabalu ataupun Jesselton, Tawau, Lahad Datu dan juga Sandakan. Sandakan pada waktu tersebut dipanggil Elopora. Seterusnya kita tengok C, telekomunikasi. Di negeri-negeri Melayu, talian telegraf menghubungkan Kuala Lumpur dan Melaka pada tahun 1886. Perkhidmatan pos bermula di Kuala Lumpur pada tahun 1880-an. Di Sarawak, perkhidmatan telegraf diperkenalkan pada tahun 1897 menghubungkan Bandar Kuching dengan Singapura. Di Sabah pula, SBUB memperkenalkan perkhidmatan telegraf dan juga radio terutamanya di bandar-bandar besar. Kalau pelajar baca dekat sini, melalui sumber-sumber yang lain, sewaktu SBUB ini memasang tiang telegraf ini, mereka menggunakan hikmat buruh paksa yang terdiri daripada orang-orang murud. Bila orang-orang murud dibuat buruh paksa, pada waktu inilah munculnya seorang kaum murud, pemuda murud yang terkenal iaitu Antanum, dan beliau menentang tindakan daripada SBUB ini. Kesan pentadbiran barat daripada sudut sosioekonomi. Kita tengok dahulu A iaitu perkembangan bandar. Nama, perkembangan sistem pengangkutan menjadi penghubung antara bandar dan kawasan yang lain. Bandar-bandar ini dihubungkan melalui rangkaian landasan kereta api dan juga sistem jalan raya. Bandar baru muncul sebagai pusat perniagaan, pusat keuangan, pusat pendidikan dan juga pusat pentadbiran. Contohnya, Kuala Lumpur, Ipoh, Taiping dan juga Seremban. Manakala di Sarawak, perkembangan bandar tertumpu di kawasan yang mempunyai aktiviti ekonomi seperti Bandar Kuching, Sibu dan Miri serta Bintulu. Di Sabah, bandar baru muncul menjelang abad yang ke-19, contohnya jalan kereta api dibina
Jesselton, sekarang Kota Kinabalu, merupakan pusat perdagangan dan pelabuhan yang penting di Sabah. Elopora, sekarang Sandakan, pula pusat pembalakan dan pengeluaran hasil laut. Selepas kita meliti A iaitu kebuji dan bandar, sekarang kita tengok pula wujudnya masyarakat berbilang kaum dengan aktiviti ekonomi yang tersendiri. Pertama, kita lihat orang-orang Melayu. Dari segi pertempatan, ramai yang tinggal di kawasan kampung dan ada sebahagiannya menetap di kawasan bandar dan juga pekan. Dari segi kegiatan ekonomi, orang-orang Melayu mengambil bahagian dalam sektor pertanian, perikanan, perniagaan, perusahaan, harta tanah, perbankan, ahli profesional dalam pentadbiran dan juga terlibat sebagai pekerja dalam syarikat swasta. Manakala yang kedua, orang-orang Cina, dari segi pertempatan, ramai orang-orang Cina tinggal di kawasan bandar dan pekan dan mereka mempunyai banyak peluang dalam aktiviti ekonomi. Manakala dari segi kegiatan pula, orang-orang Cina melibatkan diri dalam sektor pertanian, perniagaan, perusahaan, harta tanah, perbankan dan menjawat jawatan-jawatan tinggi dalam kerajaan. Orang India, dari segi pertempatan, pada awalnya ramai berada di kawasan perladangan tapi kini menjadi penduduk di kawasan pekan dan juga bandar. Dari segi kegiatan ekonomi, orang-orang India ataupun kaum India mengambil bahagian dalam sektor perladangan, pengangkutan, pekerja dalam sektor swasta dan juga kerajaan. Kalau di zaman British dahulu, orang-orang India lebih menumpukan perhatian kepada sektor peladangan getah dan juga kerja-kerja untuk pembinaan jalan raya dan juga jalan kereta api.